Orang kau rukir bukan main lagi. Permata. Gemilang. Gemilang. Nyanyi sikit. Permata, potong permata. Soalan nantilah. Soalan nanti, okey, baik. Terus, saya dilahirkan. Saya dilahirkan di Hulu Langat, Selangor Darul Ihsan. Terus. Saya telah berkahwin. Nampak sangat telah dia. Terus. Saya mempunyai 4 orang anak. Seorang perempuan, 3 putera. Seorang puteri, 3 putera. Bagus. Terus. Makanan kegemaran saya adalah tom yum seafood. Dan macam-macam. Pelbagai. Seperti rasa nasi lemak. Pandang belah sana juga. Nasi lemak. Tom yum semak. Tom yum tak, itu kegemaran. Utama, yang paling utama. Okey. Kegemaran saya adalah, hobi saya adalah bersukan dan rock climbing. Rock climbing? Layar panjat tu. Panjat batu. Panjat batu. Pernah ke? Tak pernah pun.